Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daripada mana ni? Dia Tunggal. Tunggal. Pernah datang kan? Okey. Ada masalah apa pula kali ni? Batuk dekat 4 bulan tak baik-baik. 4 bulan, 6 bulan. Batuk sakit badan. Daripada atas bawah sakit habis batuk kuat Dia mau kuat kadang-kadang kuat. Makan ubat di klinik tak baik. Betul juga. Nak minum sikit. Ya. Akak duduk sini. Sama-sama sini boleh. Ini akak dulu. Bagi hati ya? Nah, hati-hati. Syahadah, bismillah, minum air ni. Hati-hati. Apa? Ni, siapa ni? Lah maksudnya Cik Mat ni. Aku dah lama nunggu. Minum sampai habis lah. Minum Kenapa habis. ni? Tegur tu ubat apa? Takut sakit kita batuk. Tak apa. Minum habis. Itu sebab kita dah Rasa nak kencing kan? ubat dah. Dia malah minum air banyak. Oh, yang ni. Belum mak ni lagi kan. Okay. Tak apa kan kita balik. Tak apa. Zikir Allah dah mati ya. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad rasulullah. Ni apa dah boleh jarak jauh. Satu kasih datang ni kan. Dia nak tengok ni lah. Banyak kan. Apa juga ada kawan perempuan ni. Apa tak nak buat lawatan? Nak kalau ada buat sekali lah. Nak juga? Kejap lagi. Ya? Buat. Ini dah apa? Ni opsi saya. Kawan ni dari berkain perangai dia. Dia nak jumpa, nak apa, tegur, marah, menunting, marah apa semua kan. Lepas tu, dia masak dia pada ke mahkamah. Saya dah cerai lah. Dah kalau berlaku tahun lepas. Kita minta mahkamah. Saya di mahkamah yang lepaskan saya dulu. Bukan saya lepas kan, mahkamah yang suruh. Tapi kalau masih duduk berhubung dengan ini. Betul, saya tak tahu. Apa saya dah buat. Dia ni dah apa hasut ke, dah kena kan tu benci. Dia nak kaya anak kita, nak buat bantu. Tapi anak saya tu semua jantan. Anak dia tidak mungkin lah kan cerita. Dia tak belajar lagi, betul belajar nanti. Dia nak nanti lalu. Nanti mereka dia cuba anak saya tu, anak dia tu. Belajar bagus, tuan negara bagus. Jumpa orang lain kan, dah kena sesuatu kan, itu tak tinggi tu. Itu yang ustaz tu tu. Ada tinggi tu. Tak tahu tu. Dia kan dia tu. Lagi lah. Nadira. Dia cakap dia Nadira kita keluar dari kehidupan kita. Oh ni Iban. Iban. Nadira. Coba. Azmi macam ni. Kalau nak apa? Alamak ni. Kak, tolong ambil. Apa tahu 8 kali bunyi. Bekas muntah. Tolong sekejap. Bukan bekas muntah. Sebab suruh dia keluarkan. Terima kasih. Ada apa? Ada apa? Tak ada kalau nak batuk nak keluar. Muntah apa keluar. Tadi batuk banyak dah dulu. Saya nak bergerak dengan naik kan di sini. Saya rasa semua. Tapi Batuk keluar.
pagi lah, tengah pagi lah, petang lah. Semua itu suami tak marah yang awak nak marah. Kami kita pergi buka, dia pun tak rindu. Sebenarnya ni ada dengan lain-lain dia cakap. Dia pun lah apa yang dia kan, orang sakit tak bawa bahu dia kan. Yang lagi tak ni kawan saya. Jangan keluarkan. Adakah hak keluarkan? Keluarkan. Anak-anak ni kan dua. Buat ada dekat sikit, jangan jauh sangat. Terima kasih. Pernafasan rasa macam mana? Rasa lega sikit. Ada rasa sangkut lagi? Ada rasa sakit sikit ni geser. Dekat mana? Dekat sini. Dekat leher. Tengok sikit. Sebelah sini di ada semua apa? Aku dah kali dulu. Macam dia dah. Banyak yang berubah ni dah. Ada rasa? Masih kurang sikit. Tapi suara tak jelas tak dia. Suara kurang ni sikit.
Bukan sebab abang kongkong. Suara macam lama batu kat dia suara tak apa ni. Boleh pergi sini. Tak apa nak hidup. Hongkong tu isi saya kan silap. Yelah. Ada anak keluar dengan saya. Saya bini dia punya air 8 bulan jadi banyak orang bulan keluar. Itu hari kita keluar balik. Nak bulan di sekolah kan Sebab dia dapat kebebasan dengan dia umpan dengan benda ni. Dia okey, dapat dekoder apa semua. sebab dia macam dia yang ni dia tak ada kawan lain, yang ini dia boleh makan. Jadi dia pegang betul. Kalau boleh dia minta. Dia tu dia datang balik saya kan berfikir anak-anak dia semua dah 56. Jadi terpaksa fikir lagi kan. Dia perceraian tu dah dilaporkan oleh mahkamah. Bakit sikit. Batuk tu memang ada sebab kahak terlalu banyak kan. Banyak buat. Ada beli rebus ni tak itu? Rebus janggut Ada beli tu kan. Abang makan tak? Makan, lepas tu ada sikit. Anak saya sakit, saya bagi dia makan pula. Lepas tu dia makan berapa hari dia pun meninggal. Ada hajat. Oh, dia ni cari sabit lah sebab tengok dia ni saya bagi dia makan sikit. Dia minum ni try lah cuba. Tak sempat. Tak sempat nak rawat. Ni macam mana? Kita batuk kencing macam ni. Bila batuk rasa nak Ya, kencing. sebab ni Saluran mana? Kencing banyak kalau tidur satu kali, malam 2 kali tukar kain. Abang ni buangkan satu keturunan dengan kena apa? Ni dia punya ni kasan sini bengkak sikit ni. Bengkak. Ada bengkak sikit. Ya. Awak dengan husband jaga Adam ni lah. Tak minum ada. Tak minum lah dah ada sayang. Tak ada dah. Dia buat pergi rumah dia Mamat dengan Aman. Minum, dia ada minum. Buat sehari 3 kali. InsyaAllah dalaman apa semua ni. Yang ni tadi, memang ada lah. Ada sikit. Ada. Sampai saya dah buang. InsyaAllah dah buangkan. Sebab 2-3 hari. Sekarang ni tinggal lendi kahak tu. Yang sikit ada sikit rawatkan kan. dengan 2-3 hari lepas kan ada macam rambut muka saya tengok nak lelak macam ada dia macam dia meniup kan. gangguan tak. Itu Lepas tu ibarat cakap macam yalah dia memasukkan sesuatu benda lah yang tadi. Ya. Memang ada lah. Tapi kita dah tu yang saya cuba tarik buang tadi. Lepas tu kita anak beranak kan elok-elok kan. Jadi balah kelahi dulu anak beranak kelahi. Siapa tu? Gangguan ke tu? Gangguan kadang tu saya tak check diorang tapi itulah saya cakap. dia orang pernah perawatan tak? Tak pernah. Takut ada saka jadi panas. Lepas tu kalau ada gangguan mungkin daripada luar pun boleh jadi juga. Mungkin jadi macam ngamuk apa semua pun boleh. Tapi cakap saya tak check diorang dan saya tak tahu saya check diorang lah. Okey, sekarang dia rasa macam mana? Saya kurang sikit sini. Tidak rasa berat sini. Berat sebab dia benda tu macam mengempah. Dari sini rosak tu. Rasa itu hari kena kan macam nak mati kata. Kan daripada ada mati dah kau ni. Tinggal seorang kat rumah, orang anak-anak tak ada rumah. Yalah. Jadi kita baca kat ayat-ayat lah. Dia kalau benda tu sekarang tak jadi apa. Ya. Cakap benda tu. Saya tak ada apa. Tengok saya pun dah tengok dah. Tak ada apalah. Yang ada cuma kahak tu kena dilatih bantu. Nanti boleh air yang tu boleh ni lah. Air tapi Adam lah itu. Cuba rawat balik dalam sebab banyak kesan-kesan ni lah. Okey. Hari tu beli, hari saya order je hari. Tak apa order pun Apa sebab kita masa tak ada duit tak cukup duit. tak apa Tak apa order kan. masalah. Okey, ada apa-apa nak cakap dengan netizen kat luar sana? Cakap apa? Netizen kat luar sana ada apa cakap? Ada kata apa-apa sepatah dua macam mana datang tadi, sekarang macam mana rasa? Boleh. Cakap sini. Cakap je tak apa. Tadi masa datang dia rasa berat. Rasa tubuh berat, rasa semacam lah rasa sakit kan semua tu. Tapi sekarang dia rasa okey sikit lah. Rasa ingat kan benda-benda tu dah tak ada, cuma tu mainan sihir ya. Okey. Itulah. Apa pun alhamdulillah lah apa benda yang kami tadi kita dah cuba tarik buang lah. Cuma yang tinggal sekarang ada lendir-lendir kahak tu lah. InsyaAllah nanti kita cuba bagi dia rawat dengan air lah untuk buangkan balik dia punya tu. Ni bertahan berapa lama ni? Betul. Selagi orang tu tak buat balik, selagi orang tu tak berjalan gitu, insyaAllah lah. Dia orang tu orang jauh dekat nak tahu. Itu saya tak boleh nak bagi tahu apa lah. Itu saya tak berani nak cakap. Bukan dekat orang kenal kita. Sebab ni perbuatan orang. Saya tak nak nanti, walaupun kita tahu kita tak nak bagi tahu, nanti datang fitnah. Yalah. Ya.
Okey, apa pun sesudah ini wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kun fayakun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.